bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih syukur taniah yang kerana dapat ziarah ke uh, ke tuan tu youtube channel kami dan kita dalam uh, kisah ataupun siri kisah kejayaan ha, ni saya akan buat tetap -teta hari habis insyaAllah siri kisah kejayaan berdasarkan pada kes-kes uh, kes -kes kaunseling yang telah kita kendalikan sejak tahun 77 sampai sekarang adalah dalam 20,000 kes so saya akan ambil kisah-kisah yang boleh merangsang apa nama kata tu jiwa kita insyaallah ya yeah? satu kisah yang saya nak ambil ialah kisah seorang sahabat saya ini kerjanya sebagai seorang sound engineer. Ini bukan memang kisah benar. Dia tak payah sebut namanya lah. Dia ni seorang sound engineer yang sangat hebat, sangat disiplin, handsome orangnya. Ya, yeah? So dia cakap kat saya satu hari Dia ni seorang bapa tunggal Bukan bapa tunggul Bapa tunggal Orang baik sangat Anak-anak dia jaga Dia orang cahaya mata dia jaga Dan dia kata kat saya Saya nak jaga anak saya Sampai mereka besar Masuk universiti Kemudian kalau ada jodoh Saya nak kahwin lah Ya umur 50-50 lah Mereka tu umur dia dalam 30-an Ya Tapi saya kata tak apa ya Sahabat You Kata tu Tukar cara berfikir You come what me Asalkan apa yang Allah telah rancang Biarlah kita terima dengan berlapang dada tapi solat taubat setiap malam saya pesan istighfar satu kali, maafkan semua orang dan tolong baca doa pembuka 12 pintu. Itu saja yang saya saya pesan kat dia dan saya bagi kat dia salinan doa pembuka 12 pintu, solat taubat setiap malam, istighfar, mencuci hati. Lepas tu maafkan semua orang, mencuci hati. Bila dah kita cuci hati dan kita berdoa, mudah-mudahan doa kita makbul. Doa pembuka dua belah pintu. Allahumma aftahli abwa al khair, wa abwa salama, wa abwa bal siha, barakah, wa abwa bal mawaddah, wa abwa bal rahmah, wa ris, wa abwa bal'in, wa abwa manfirah, wa jannah. 12. Yeah. Google. Doa pembuka dua belah pintu, jauhkan jumpa. Saya dah bubur dah kat internet. Ha so kawan saya ni sound engineer ni dia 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 baca bagi peta. Saya suruh baca tiap lepas main tapi dia letak kat kereta, letak kat rumah, letak kat pejabat. Tiap, -tiap kali nampak dia baca, tiap, tiap kali nampak dia baca, lihat, ingat, ingat buat prinsip dia. Dia kata apa dia tadi? Dia tak nak berumah tangga sampai anak dia besar dah ada lepas college baru dia nak berumah tangga. Sebab dia nak fokus pada anak-anaknya. Seorang bapa yang sangat berdedikasi. Tapi selepas dua minggu dia baca doa pembuka doa pintu solat taubat istighfar. Dia tengah minum teh tarik di satu tempat ni. Di, di satu tempat lah di KL. Tiba, -tiba dengan kawan tiba-tiba nampak seorang gadis yang sangat cantik. Ah, dia pun pergi terus Dia dapat keberanian Dia ni pemalu juga Pergi ke budak perempuan tu Minta maaf sedagi ya You dah kahwin ke belum? Tak perempuan tu pandang macam apa benda ni Ya tanya orang macam tu Tak bagi salam Tak tanya khabar Tiba tanya kahwin belum Dia kata, ah. belum Ya Agak keras lah Tegas lah Ya Jadi lagi-lagi ni minta maaf Kalau you belum kahwin Kalau I pinang you nak tak Agak-agak uh, apa respon budak tu Lagilah merah muka dia Merah bukannya sebabnya malu Tapi marah Apa ni Tapi budak perempuan, perempuan tu pandang orang ni Orangnya handsome Orangnya nampak serius Bukan macam nak osha cara main-main saja. Dia pandang, ya, eh, lepas tu dia kata, boleh bincang oh, lah. dengan keras lah, dengan tegak. Boleh bincang lah. Eh, itu hari pertama jumpa ya. Lepas tu tak salah saya ikut ceritanya, tiga bulan kemudian mereka bertunang. Enam bulan lepas tu mereka berumah tangga. Sekarang dapat cahaya mata seorang anak perempuan yang sangat cantik. What is the moral of the story? Apakah pengajaran dari kisah ini? Ini kisah benar ni. Rupanya kita ni, memanglah Wa makaru wa makarallah wallahu alkhairul makirin. Kita merancang Allah merancang perancangan Allah yang terbaik. Tapi perancangan Allah tu kita tak tahu kita kena usaha dengan cara betul. Dan salah satu yang saya nak pesan di sinilah betulkan hati doa the power of doa. Allah tak ada apa ni doa tak ada kuasa Allah yang ada kuasa ya. Allah tak akan beri kalau kita tak minta. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ha so kita minta Allah akan beri insya-Allah. Okey. So, mudah-mudahan lah Mulai hari ni, you all You all dan I all oh, budak, budak sekarang You all dan I all Allah Walaupun salah tapi seronok Tak apalah, I pun jadi muda balik lah macam you all yeah? But I all pun nak suka kawan dengan you all yeah? Okay, so hari ni Saya minta anda dan saya Sebagai asas untuk Memotivasikan diri kita ya yeah, Dengan the power of doa Solat taubat Doa kena mulakan dengan solat taubat. Kenapa? Bila solat taubat dan istighfar, hati kita bersih. Bila hati bersih, hati jadi magnet untuk menarik yang baik. Yang mengkabulkan doa, menarik kesihatan, menarik rezeki. Ya, asbab kolbu yang bersih. Make sense or not? Of course make sense. So, tolong ya. Tolong bersihkan hati dulu. Dan malah malahan semua masalah dapat diatasi dengan solat taubat dan istighfar. Cuba rujuk surah Nuh ayat 10 hingga 12 atau surah nur ya ayat 10 ha, cuba rujuk surah nur ayat 10 ataupun surah nuh ayat 10 hingga 12 you akan nampak jelas kenapa bila kita bertaubat Allah akan selesaikan semua masalah ha, mudah-mudahan hari ini saya minta awak tolong ya solat taubat istighfar dan baca doa pembuka doa pintu semua pintu kehebatan akan terbuka Orang bujang akan dapat isteri, orang yang katang tu -kata, susah hidupnya akan meletup-letup bisnes atau rezekinya, ya. Yeah. Orang yang uh, dapat uh, penyerta, dapat anak, dapat anak, yang ada anak dengan yang soleh, aura kita jadi positif, muka kita jadi muka rezeki dan kehebatan akan datang step by step. The power of doa. Moga anda dan saya sentiasa berdoa dengan rasa tulus mulut dan rasa rendah diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.